PDRM dan KPDN rampas minyak diesel bersubsidi. Assalamualaikum dan selamat malam. Berita tengah malam bersama saya Nazri Pamey Shukri. Sebanyak 25,200 liter minyak diesel bersubsidi bernilai hampir RM100,000 dirampas polis di Raja Malaysia PDRM Bukit Aman tengah malam tadi. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Haruh Hidup KPDN Negeri Norina Jaafar berkata ia kemudian diserahkan kepada pihaknya pada jam 11 pagi tadi. Ujarnya kejadian tersebut melibatkan empat lelaki warga tempatan berusia 20 hingga 40-an selepas disyaki menjalankan aktiviti penjualan minyak diesel bersubsidi secara haram dengan membuka stesen minyak mini menggunakan dua buah premis di paya Rumput. So basically uh, ini merupakan satu modus operandi yang uh, yang terbaru di mana dia mereka me, menggunakan pakai dua premis. Di man, uh, di dalam dua premis tersebut satu premis dijadikan sebagai uh, simpanan diesel dan satu lagi premis, uh, premis dijadikan sebagai, sebagai macam uh, walk through ataupun cara walk in. So basically modusnya adalah apabila lori datang dia akan pergi ke premis yang kosong tu dia akan masuk dan uh, dia akan buat seolah-olah dia um, membeli minyak di stesen uh, pam petrol yang biasalah. Dia sekarang ni modus uh, modus operandi dia dah berubah. Pihak yang turut menyita dua tangki besar, enam tangki kecil, dua lori tiga tan dan pelbagai peralatan lain bernilai rm ringgit. Kegiatan dipercayai dijalankan sejak dua bulan lalu dan premis berkenaan disyaki menjadi kediaman suspek berdasarkan kemudahan sedia ada seperti dapur dan tandas. Sedikit terbabit katanya masih menggunakan teknik lama untuk membeli desain subsidi di stesen minyak sekitar Melaka menggunakan lori yang telah diubah suai. Pihaknya masih mengenal pasti pemilik premis dan ketua sindiket terbabit kerana semua suspek yang ditahan adalah pekerja yang membeli diesel, pemandu lori dan pelanggan. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kuasa Hidup KPDN Kelantan berjaya menggagalkan cubaan menyeleweng minyak masak bersubsidi menerusi open cekan ketirisan barang kawalan malam tadi. Pengarahnya Azman Ismail berkata kegiatan itu dikesan jam 8 malam apabila sebuah kenderaan pacuan empat roda jenis Mitsubishi Pajero bernombor pendaftaran tempatan disyaki membawa bersama minyak masak bersubsidi. Bunga kuasa mula mengekori suspek yang sebelum itu dikesan sekitar jalan selising Pasir Putih. Menyedari dia diekori, suspek telah memecu kenderaannya sejauh 50 km melalui jalan Kot Lanas ke Mubu Pendek menghala ke Pasir Mas. Walau bagaimanapun, kenderaan terbabit terbabas lalu terbalik ke laluan bersebelahan di persimpangan lampu isyarat Kampung Gaung Pasir Mas, Jalan Pintasan Pasir Mas. Pihak berkuasa telah bertindak menyelamatkan suspek dibantu Jabatan Bomber dan Penyelamat Pasir Mas serta unit peronda MPV IPD Pasir Mas. Pemeriksa lanjut telah menemui minyak masak bersubsidi sebanyak 1,349 kg dengan nilai dianggarkan berjumlah RM3,372. Suspek berumur 29 tahun ditahan bersama barang kawalan yang ditemui di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. KPDN Kelantan sentiasa mempertingkatkan tugasan penguatkuasaan melalui optiris bagi membentas aktiviti penyelewengan barang kawalan di negeri itu dari semasa ke semasa. Tindakan tegas akan diambil bagi membendung kegiatan tersebut supaya tiada penyelewengan berlaku. Seorang warga emas kerugian RM485,000 selepas diperdaya sedikit penghantaran barang. Ketua Peserak Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri berkata laporan awal berhubung kejadian diterima pukul 11.40 pagi semalam. Siasatan awal mendapati mangsa 72 tahun telah dihubungi panggilan telefon oleh seorang lelaki tidak dikenali pada 4 Ogos yang menyatakan mangsa ada membuat penghantaran bungkusan yang tidak berjaya. Suspek memaklumkan bungkusan tersebut mengandungi kad kredit chip kad kenalan dan kad ATM. Suspek kemudian menyambungkan panggilan kepada dua individu berbeza yang mengaku sebagai pegawai polis dari ibu pejabat polis Ipoh dan Bukit Aman. Mangsa kemudian dituduh terlibat dengan kes pemberdagangan manusia dan pengumbahan wang haram selain diugut akan ditangkap serta dipenjarakan. Bermula 8 Ogos hingga 6 September, mangsa telah melakukan sebanyak 34 kali pindahan wang di mesin ATM sekitar daerah Kerian dan Nibung Tebal, Pulau Pinang ke dalam 11 akaun bank. Mangsa hanya menyedari ditipu selepas dimaklumkan anak saudaranya yang datang melawat. Kes disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Di Bercap Ipoh, seorang wanita berusia 55 tahun kerugian lebih RM473,000 akibat diperdaya sedikit phone scam yang menyamar sebagai pegawai insurans, polis dan peguam. Datuk Seri Muhammad Yusri berkata pihaknya menerima laporan tersebut pada 11 September lalu. Mangsa menerima panggilan daripada suspek pertama pada 25 Januari menyamar sebagai pegawai syarikat insurans yang bertanya tentang wang tuntutan insurans berjumlah RM78,000. Pada 31 Januari, suspek kedua pula menghubungi mangsa dengan menyamar sebagai pegawai polis daerah Ampang Jaya dan meminta mangsa membuat laporan berkaitan wang tuntutan insurans yang tidak wujud. Mangsa kemudian menerima panggilan daripada suspek keempat dan kelima yang mendakwa sebagai pegawai polis dan mengajar serta meminta mangsa memindahkan wang daripada amanah saham dan tabung haji milik mangsa sebanyak RM458,000 kepada akaun mangsa sendiri. Selepas itu, mangsa membuat lima transaksi sebanyak RM35,000 ke dalam tiga akaun bank milik individu lain atas arahan suspek ke-6 untuk membayar kompaun atas kesalahan jenayah mangsa. Dua penjawat awam yang bertugas di Pejabat Pembendaharaan Negeri Polis direman tiga hari sehingga Khamis bagi membantu siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Ia bagi membantu siasatan menjalankan dengan kuasa sebagai perlu sistem perakuan akruan kerajaan atau ISPEC bagi meluluskan transaksi bayaran kepada syarikat pembekal yang dilantik jabatan di bawah kerajaan negeri Perlis. Berita Rehman dikeluarkan Majistri Ana Rozana Muhammad Noor di Mahkamah Majistri Kangar selepas mendapat permohonan pegawai penyiasat SPRM Perlis. Menurut sumber SPRM, kedua-dua suspek berusia 44 tahun bertugas sebagai penolong akauntan dan penolong pegawai teknologi maklumat ditahan selepas hadir memberi keterangan di pejabat SPRM petang semalam. Siasatan awam mendapati perbuatan berkenaan dilakukan sejak Mac 2018 sehingga Mei 2019 melibatkan 51 transaksi ke dalam akaun bank milik ibu mentua salah seorang suspek dan rakan subahat mencecah hampir RM298,000 yang sepatutnya dibayar kepada syarikat pembekal. Suspek pertama menerima hampir RM248,000 nilai transaksi manakala suspek kedua yang bertindak sebagai rakan Subahat menerima RM50,000 sebagai upah ke atas transaksi dibuat. Kes disiasat mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Mahkamah Rayuan mengkakan keputusan Mahkamah Tinggi yang membebas dan melepaskan bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif One Malaysia Development Berhad WNDB, Arukanda Kandasami daripada pertuduhan memindah laporan audit WNDB. Keputusan itu dibuat tiga Hakim Mahkamah Rayuan, Hakim Dato' Hadariah Syed Ismail, Dato' Ahmad Zaidi Ibrahim dan Dato' Azmi Arifin yang menolak dua notis rayuan dikemukakan pihak pendawaan. Perkara itu selepas pihak pendakwaan gagal mengemukakan petisyen rayuan dalam tempoh yang ditetapkan. Pihak pendakwaan juga tidak mengemukakan sebarang permohonan untuk melanjutkan tarikh memfailkan petisyen rayuan. Datuk Hakim Hadariah berkata, mengikut undang-undang notis rayuan dianggap telah luput dan menjadi tidak sah apabila petisyen rayuan tidak difailkan mengikut masa dan tidak terdapat permohonan daripada pendakwaan untuk lanjutan masa. Sementara itu dalam satu kenyataan firma guaman Tetuan Syafi'i Co yang mewakili Datuk Seri Najib menyatakan bahawa memandangkan bukti kukuh yang dikemukakan di mahkamah pertuduhan tidak sepatutnya difailkan terhadap anak guamnya. Menurut kenyataan itu, pilihan pihak pendawaan untuk mengelak daripada meneruskan rayuan itu mengukuhkan ketidakbersalahan yang tidak dapat disangkalkan terhadap kedua-duanya, Datuk Seri Najib dan Arukanda. Tribunal Perumahan dan Pengurusan Strata TPPS telah menyelesaikan 7378 kes membabitkan tribunal tuntutan pembeli rumah TTPR dan tribunal pengurusan strata TPS sepanjang tahun ini. Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Akmal Nasrullah Mohammad Nasir berkata, setakat ini kes tertunggak masih dalam tindakan TTPS adalah sebanyak 5 kes. Jelasnya lagi, sebanyak 12,600 diselesaikan termasuk semua kes tertunggak berikutan pentah kolam penggerakan PKP akibat pandemik COVID-19. Alhamdulillah dari segi kes-kes yang lama, uh, yang selama ini tertunggak, kita telah selesaikan hampir kesemuanya. Hanya tinggal lima lagi kes uh, untuk menjelaskan magnitude betapa banyaknya kes ataupun uh, isu yang dikemukakan. Dalam pada itu, TPPS kerjasama dengan bahagian teknologi maklumat telah membangunkan sistem ETPS yang membolehkan orang ramai melakukan pendaftaran kes dan pembayaran secara elektronik bermula bulan ini. 76 minit tanpa henti. 76 minit non-stop. Transparent and concise. Paparan komprehensif, ringkas dan padat. Saksikan Kanta 744, 744 malam. Berita Perdana 8 malam. Malaysia Tonight, 8.30pm. Masih lagi dalam berita tengah malam, Kementerian Komunikasi dan Digital KKD akan mengadakan perbincangan dengan perkeso bagi meneliti manfaat yang boleh diberi kepada individu yang terlibat dengan pihaling, kru serta pelakon produksi filem serta streaming media. Menterinya Fahmi Fazil berkata ia bagi menjamin kebajikan mereka jika berlaku hal-hal yang tidak diingini. saya diminta pihak kementerian untuk adakan perbincangan dengan pihak perkeso untuk teliti bagi tiga sektor, P-Hailing uh, bagi cast and crew untuk produksi uh, filem dan juga untuk stringer uh, media uh, supaya uh, jaringan keselamatan sosial yang lebih menyeluruh dapat disediakan. Uh, saya dapat sedikit uh, aduan, pandangan uh, bahawa bawah perkeso waktu ini mungkin ada uh, beberapa perkara yang boleh kita lakukan uh, untuk uh, meluaskan jaringan keselamatan keselamatan sosial termasuk tinjen ilat dan perkara kematian. Dalam pada itu, pelan telco istimewa akan ditawarkan kepada pemandu-pemandu piheling -pemandu usai perbincangan KKD dengan beberapa syarikat telco bagi meneliti pakej bersesuaian. Ya dapat dipertimbangkan. Jadi insyaAllah sebagai seorang ahli parlimen, sebagai seorang menteri, Uh, yang uh, menjaga komunikasi uh, satu lagi perkara yang saya nak maklumkan terutama kepada semua uh, all of you who are uh, p-hailing uh, riders ya. saya sedang bincang dengan beberapa syarikat telco untuk cari jalan bantu dengan menyediakan paket yang lebih murah untuk anda Beliau ditemui ketika merasmikan tayangan pelantun tonton Istimewa Hashtag Cedok Live di TGV Sunway Pyramid Terus hadir dalam tayangan pelantun tersebut Pemusi Perbadanan Kemajuan Filem Malaysia Nasional Malaysia Finas Datuk Kamil Ottoman Pengurus IKI Malaysia Dinesh Radhanam Dan pengarah urusan Grab Malaysia Adeline Fu Perdana padi berskala besar di Sabah adalah antara inisiatif Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan bagi menangani isu berkaitan bekalan beras. Perkara itu akan dibincangkan Datuk Seri Muhammad Sabu dengan Timbalan Ketua Menteri Satu dan Menteri Pertanian Perikanan dan Industri Makanan Sabah Datuk Seri Dr. Jeffrey Kitingan pada pertemuan esok. Sebenarnya Malaysia ni berasnya boleh cukup kalau usaha dibuat daripada awal. Tapi sekarang ni tak apalah, itu cabaran dan kita akan cuba dan kita akan juga buka ladang-ladang padi kita di Sabah tak lama lagi. Besok saya akan berjumpa dengan Menteri Pertanian Sabah untuk bincang untuk bagaimana nak menanam padi secara berskala besar. Beliau ditemui pada pameran halal antarabangsa Malaysia, MIHAS 2023. MIHAS 2023 berlangsung bermula hari ini hingga Jumaat di Pusat Pameran dan Perdagangan Antarabangsa Malaysia, MITEC. Perihal infrastruktur dan memperkasa pengusaha kecil dan sedara SME antara yang menjadi fokus sesi dialog bendawan 2024. Menurut Timbalan Menteri Kewangan 2, Steven Sim Ji Kiong, dua perkara itu semestinya menjadi perhatian kerajaan masa kini yang sedang mempersiapkan belanjawan 2024. ...tambahnya kerajaan juga akan terus komited... ...memberi perhatian kepada golongan B40... ...dalam belanjawan akan datang. Walaupun kita nak supaya menstrukturkan ekonomi negara kita... ...dapat pelaburan bernilai tinggi, teknologi tinggi, hijau... ...kita tak lupakan golongan rentang termasuk B40. Dan kita dah nampaklah sejak belanjawan 2023... ...B40 dia dapat macam-macam pembelaan. Sama juga 2024 ni. Uh, kita expect uh, perkara ini akan uh, terus kekal dan akan ditambah baik bukan saja dari segi peruntukan tapi dari segi pelaksanaan. Lah. kita nak pastikan supaya bantuan bersasar dapat kepada sasaran dan bantuan segera supaya mereka dapat uh, apa tu uh, mengatasi bebanan hidup mereka Beliau berkata demikian selepas sesi dialog program jelajah YB Timbalan Menteri Keuangan 2 ke Negeri Sembilan sempena penyediaan belanjawan 2024 di Dewan Majlis Bandaraya Seremban. Dalam pada itu, Esko Kanan Negeri Sembilan, Datuk Seri Jalaluddin Alias yang mewakili Menteri Besar berharap agar setiap pandangan yang diutarakan pada sesi berkenaan mendapat perhatian kerajaan saya yakin dengan kemampuan kerajaan perpaduan ini di dalam penyediaan ataupun segala kemudahan yang berkaitan dengan infrastruktur kemudahan yang berkaitan dengan kesejahteraan rakyat bukan saja di dalam tempoh-tempoh jangka masa ini tetapi bagi tempoh jangka masa panjang Sementara itu, sebuah projek jejamban menghubungkan lebuh raya Kajang Seremban Lekas di Paroi dengan lebuh raya Utara Selatan Plus di Senawang akan dibina dalam masa terdekat. Menurut Esko Kanan Negeri Sembilan, Datuk Seri Jaludin Alias, projek di bawah Kementerian Kewangan dan Kementerian Kerja Raya itu melibatkan kos awalan berjumlah RM950 juta kita ada highway lekas lebuh raya lekas dan juga plus dan kedua-dua uh, lebuh raya ini tidak ada sambungan tidak ada uh, connecting antara satu sama lain. Kan itu kesesakan berlaku di uh, sepanjang jalan antara penghujung lebuh raya lekas yakni di Senawang uh, di Parui dan uh, sampailah kepada lebuh raya tol Senawang. Maka kerajaan uh, telah pun meluluskan pada dasarnya peruntukan sejumlah peruntukan pada prinsipnya pada dasarnya untuk membina satu uh, bypass uh, ataupun flyover daripada uh, lekas untuk menghubungkan kita ada connect ke lebuh tol. Tiga kriteria perlu dipenuhi calon AMNO dan Barisan Nasional BN bagi mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri Don Pelangai iaitu boleh menang boleh diterima dan disenangi pengundi. Menurut Naib Presiden 1 UMNO, Datuk Sri Wan Rosdi Wan Ismail, empat calon telah disenari pendek sebelum dimuktamadkan 23 September ini. Kata-kata yang banyak. Antaranya wali lah. Menyebabkan, boleh menang. Calon boleh menang. Beliau yang juga Menteri Besar Pahang berkata demikian selepas Majlis Agen Bantuan Prihatin Pahang BPP kepada 126 mahasiswa dalam dun pelangai di Feda Kemansul Bentong. Mengulas lanjut, beliau berkata semua pendapat berkaitan kriteria calon dari setiap lapisan kepimpinan termasuk akar umbi akan diberi perhatian. Pengurusi Badan Perhubungan UMNO Pahang itu menegaskan siapa sahaja yang memenuhi kriteria ditetapkan akan dipilih menjadi calon parti berkenaan bagi kerusi Dun Pelangai. PRK Dun Pelangai diadakan berikutan kematian penyandangnya Datuk Seri Johari Harun dalam nahas pesawat terhempas di Shah Alam pada 17 Ogos lalu. Kira-kira 600 anggota dan pegawai polis akan ditugaskan pada PRK Pelangai bagi memastikan proses pemilihan berjalan lancar. Menurut Ketua Polis Pahang, Datuk Yahya Othman, kekuatan anggota kontijen negeri sepenuhnya akan bermula pada hari penamaan calon hingga selesai PRK pada 7 Oktober. Ya, uh, Polis Kontijen Pahang uh, akan menggunakan semua kekuatan dalaman yang ada dalam kontijen untuk menghadapi pilihan raya kecil ini iaitu kita anggarkan uh, seramai lebih kurang 600 orang akan terlibat dalam pilihan raya uh, kecil uh, iaitu penubasan semasa penamaan calon hari uh, tempoh berkempen dan juga semasa undi awal dan hari mengundi pada 7 Oktober polis akan membuat pemantauan bagi memastikan tiada isu melibatkan agama, kaum dan raja 3R. Satu pasukan khas akan dibentuk bagi menyelesaikan masalah liputan telekomunikasi di kawasan pelancongan di Perak. Esko Negeri Mohammad Azlan Helmi berkata kerjasama rentas portfolio itu akan dilakukan dalam masa terdekat. Jelasnya antara langkah awal yang akan diambil mengenai pasti lokasi pelancongan utama yang menghadapi masalah liputan. Kita akan adakan satu task force, satu pasukan khas untuk meneliti perkara ini. Bagaimana kaedah untuk kita mewujudkan network di kawasan tersebut. Sebab kita faham contohnya di hutan Lipur ni, contohnya kita faham dia ada banyak rintangan-rintangan di -rintangan. dalam hutan lipo itu ada pokok yang tak boleh tebang dan sebagainya. Mungkin kita perlu kajian secara menyeluruh dan apakah mekanisme yang paling ampuh untuk kita selesaikan perkara ini. Jadi jawatankuasa ini kita akan tubuhkan insya-Allah dalam dalam secepat mungkin ini. Beliau ditemui selepas menyampaikan sumbangan peralatan sukan kepada pelajar tingkatan 4 SMK Malim Nawar, Nofarisha Carmila Syamsur Ridwan yang akan mewakili Klub Feminin FC di Kejuanan Per Cup 2023. Kejuanan tersebut akan diadakan di Pulau Pinang bermula 15 hingga 17 September depan. Sambutan Hari Malaysia terus mewarnai bulan kebangsaan. Di perhimpunan pelajar SK Tanjung Tokong telah menterjemahkan semangat patroting dengan berarak hampir 1.5 km membawa mesej penting kepada orang ramai. Kehadiran kira-kira 362 pelajar termasuk prasekolah membawa sepanduk usul kemerdekaan ternyata menarik perhatian. Program pagi ini kita bermula dengan perarakan mengelilingi kawasan sekitar Tanjung Tokong. Dan kita ada beberapa aktiviti Pertandingan dan nyanyian Kalau masa tahun lepas tu Dia dekat je Kalau kalau tahun ni dia jauh Tapi tak penat lah Banyak orang rakam Macam rasa malu lah ha, Rasa malu Tapi kena tahan lah ha, Kena senyum Gembira sebab kita jalan ramai-ramai Lepas tu kita sama-sama uh, nyanyi ramai-ramai. Ha tak uh, dulu tak pernah buat pun tadi ke so, sekarang ni best lah. Uh, saya rasa sangat seronok sebab boleh uh, bila buat perarakan ramai orang luar rakam dan ramai-ramai orang yang saya kenal datang rakam dan orang datang banyak penonton yang tengok perarakan tu. Usaha khidmat Dun Gua Sanji dengan kerjasama Jabatan Kesihatan Negeri, Majlis Perbandaran Kanga, SW Corp dan Majlis Tindakan Dun mengadakan program Bulan Cakna Kebersihan sebagai inisiatif memberi kesedaran, mencintai kebersihan dan memastikan kawasan kediaman sentiasa dijaga. Menurut Adun, Muhammad Rizun Hashim antara aktiviti dilaksanakan seperti gotong royong membersih kediaman penduduk, membersih kawasan pembiakan edis, ceramah kesihatan dan keceriaan kampung. Program tersebut juga berjaya mengeratkan hubungan serta mengikat perpaduan, merentasi usia, latar belakang dan fahaman politik. Beliau ditemui pada Majlis Pelancaran Bulan Cakna Kebersihan Dun Gua Sanji di Gua Sanji, Arau. Program tersebut bakal dilaksanakan pada minggu pertama setiap bulan. Beliau suka digunakan dengan perkembangan badminton pemain perseorangan remaja dan lelaki Yeo Jin Ewon Yong mengetuai cabaran Malaysia dalam kejohanan badminton remaja dunia 2023 di Spokane, Washington Amerika Syarikat pada 25 September hingga 8 Oktober. Persatuan Badminton Malaysia BAM menerusi satu kenyataan memaklumkan pemilihan ini berdasarkan ranking dunia pemain remaja serta prestasi dalam tempoh enam bulan lepas. Penilaian dibuat oleh panel jurulatih remaja diketuai Pang Cheh Chang dan Hazwan Jamaluddin. Sementara itu, Timbalan Pengarah Pembangunan Remaja BAM Joanne Kuei berpuas hati dengan kesungguhan barisan pemain yang menjalani latihan dengan bersungguh-sungguh menjelang kejohanan itu. Skuad negara gagal marah suku akhir pada edisi lalu selepas tewas 1-4 kepada Indonesia. Beralih ke pemotoran, pelumba negara Kasma Deni Kasma Yudin mengintai slot wakan pada kejuaraan motosikal dunia MotoGP di Lita Antarabangsa Sepang SIC November ini. Dia yang mencipta sensasi dengan meraih kemenangan hat-trick pada kejuaraan Superbike Malaysia MSBK bagaimanapun belum menerima sebarang tawaran untuk beraksi dalam saingan Moto2. Uh, buat masa sekarang ni saya tak ada uh, dengan apa-apa hin lagi itu uh, adalah uh, perbincangan antara manufacturer lah Yamaha dan juga uh, Petronas uh, apa yang saya tahu memang yang Petronas akan uh, cari daripada manufacturer-manufacturer -manufacture Yamaha dan Honda so uh, bagi saya kalau saya dapat peluang tu memang saya amat, amat gembira dan saya akan usahakan dengan baiklah dan uh, saya mengharapkan juga tapi uh, kalau dari segi saya insyaAllah tak apa Pelumba berusia 23 tahun itu yang diberikan slot wildcard pada perlombaan NDC lalu menamakan saingan di tempat ke-19. SIC dijangka mengadakan sidang media bagi mengumumkan perkembangan terbaru berkaitan perlombaan itu esok. Sementara itu, seorang lagi pelomba berpengalaman negara Khairul Idan Pawi yang terkenal dengan gelaran Super Kim turut menyimpan hasrat meraih slot wildcard dalam saingan Moto2. Saya rasa semua orang nak untuk untuk berkat. Tapi bukan uh, satu yang mudah lah sebab kita berlumba dengan jentera yang berbeza. Dengan kompetitif, uh, kompetitif bike, baik, dengan uh, dengan road bike, yang motor ada atas jalan macam super bike. Jadi agak agak uh, susah sedikit lah untuk uh, adapt dalam satu perlumbaan. Jadi kalau bagi saya pun uh, kalau ada peluang, of course saya, saya nak, saya nak uh, ambil peluang tu lah. Pada edisi lalu, 30 bernegara Kasma Daniel, Super Keep dan Azra Hakim Anwar mendapat peluang khas untuk beraksi di saingan jentera dua roda berprestis itu. Krisis keyakinan, demikian pandangan pribadi pemerhati sukan tempatan Dato' Dr. Dr. Pekan Ramli sesulah pengumuman sasaran 27 pingat keseluruhan tanpa menamakan sasaran emas oleh kontijen negara di Sukan Asia Hengchau 2022. Jelas beliau sasaran selama yang diumumkan itu memberikan gambaran kontijen negara sedang buntu dan tidak berani meletakkan harapan kepada atlet untuk menyumbang pingat emas. Saya yakin bahawa sebenarnya kontijen kita berdepan dengan krisis keyakinan. Bukan saja untuk pada waktu ini tetapi sukan negara kita sekarang ini sedang berdepan dengan pelbagai krisis keyakinan di mana kita gagal menyelah dalam uh, pelbagai sukan-sukan utama yang kita harapkan yang dapat biasanya menyumbang uh, pingat emas uh, kepada kita. Berita tengah malam berakhir di sini, saya Nazif Ahmad Syukri, Rais Madani Teknik Perpaduan Negeri Harapan. Assalamualaikum dan selamat malam.